Hey, what's up guys? So hari ni kita nak buat puding trifle yang biasa orang makan dekat Opera House Raya. Jom kita start. Okay, first campur 3 cawan air, 1 tin susu cair, setengah cawan gula, 1 cawan tepung custard. Kacau sampai dia larut and then baru hidupkan api lah. Okay, masak dia sampai pekat. Lepas tu untuk buah koktail, kita asingkan buah dengan air dia. Lepas tu ambil Swiss roll cake, potong, letak dalam bekas. Tekan-tekan, lepas tu siram dengan air buah tadi. Lepas tu letaklah custard yang kita masak tadi and tunggu sampai dia sejuk. In the meantime, kita panaskan 1.2 liter air dengan 10 gram sebut agar-agar. And dia bila dah mendidih, bagi dia sejuk kejap. Lepas tu baru tuang ke atas buah dengan custard tadi. And kita simpan lepas dia sejuk. Rasa dia manis, pekat-pekat, moist macam tu. Tapi benda macam ni kalau kau buat kat rumah sendiri, biasanya tak enjoy. Kau pergi makan kat rumah orang, barulah sedap. Selamat mencuba. Selamat beraya.